Baru ni rutuh pulak kat Pasar Payang. Tu mana soalan? Oh, belipak gitu. Boleh tak saya mandi wajib dalam tap mandi? Tandas rumah saya ada tap. Tak mandi je lah hak bulat, hak panjang tu. Ukurannya seperti tak mandi di bilik hotel. Jadi rumah dia ada tak mandi, kolam mandi tu lah, hak kubur mandi tu. Dah duduk tengok dalam tu. Nak? Duduk main buih apa semua. Nak? Duduk bila? Jadi dia nak mandi junuk dalam tu, boleh. Tak ada masalah. Dalam teh milu boleh kalau muak masuk. Tak ada masalah. Asal air tu, air pun telok. Tak kira lah dipetuk bodeng dengan hotel apa semua pun. Nak, dia tak kira bekas. Dia kira air tu. Air yang suci, tak masalah. Tak masalah. Teh milu muak masuklah teh milu. Nyelam itu, niat. Cuma maknanya kalau air tu tak sapar dua kolah, bila mu bakit daripada tu, air tu jadi mustakmal. Kalau air tu lebih macam sampai penuh tak tu, mana lebih pada dua kolah lah, banyak lah.